Alhamdulillah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada follow kita, kepada pembeli inverter. Okey, di sini inverter dah sampai. 10 set dah sampai dari China. Jadi kita nak postkan kepada tuan-tuan. Sebelum kita nak postkan, kita akan share, akan check dulu. Okey, postage untuk Encik Rosli dari Kuala Lumpur, Encik Syafiq Akmal dari mana ni? Melaka, dan Encik Khalid dari Pontian, Johor. Okey, kita check dulu. Sementara Abang Sadu check, dia tengok dulu. Kita ada stok lagi 7. Ada lagi 6 lagi stok. Okey, ni solar panel yang jenis tin, jenis halus, nipisnya dah sampai. Okey, kalau tengok kat sini. Abang Sadu, tolong Abang Sadu. Okey, tak payah. Okey, ini yang terbaru. Solar panel jenis terbaru, tuan-tuan. Pasar dekat kenderaan. Dekat kenderaan boleh bawa berkemah, boleh letak atas kemah, boleh derengan. Nampak tu? Ini 120 watt. Sangat nipis. Untuk apa atap bumbung yang tak kuat pun boleh letak. 2 dah sampai. Jadi ini kita akan pasang nanti. Dan ini betul. Dah sampai, ada lagi 6 lagi. Dari China. Okey, Abang Sadu, check dulu Abang Sadu. Check dulu sebelum kita hantar. Okey, power inverter 3000 watt. Buka mana tu? Tak apa, koyakkan je tak apa. Kita pakai benda ni. Kita power ni, dia selamat. Okey, buka tu. Buka, tengok apa. Ada tak barang-barang dia? Cukup tak? Okey, power inverter ada. Kabel, mesti 2 kabel. Okey, kabel 1, kabel 2. Kabel kamnya. Okey, cantik. Cukup. Jadi, buka sikit plastik inverter ni, Abang Sadu. Okey, tengok. Alright. Inverter ni dia ada 4 charger handphone, 2 plug. Lepas tu ada 2 untuk 12 volt punya, kereta punya. Tu, ni untuk kereta punya. Okey, Abang Sadu, bungkus balik, masuk dalam kotak. Lepas tu kita wrapping lah. Okey, ni wrapping dah ada. Kita wrapping. Jadi sebelum kita nak hantar, kita akan check dulu semua lengkap baru kita hantar. Jadi kepada yang nak order inverter ni, saya order dari China, tuan-tuan. Risiko bila order dari China ni, risiko dia kadang-kadang barang tak sampai, duit kita dah bayar. Dan harga murah lah, memang harga sangat murah. Tapi kalau tuan-tuan nak, insyaAllah barang tu selamat sampai kepada tuan-tuan. Cepat, tuan-tuan boleh order dengan saya. Harga RM300, saya jual RM300. Inverter ni elok dalam kereta. Setiap orang yang ada kereta perlu ada inverter ni. Sebab senang, kalau ada emergency senang, boleh guna untuk AC. Harga inverter ni dekat online murah, boleh beli kat online kalau siapa nak murah. Tapi kalau kurang selamat. Tapi kalau nak beli dengan saya, harga RM300 saya jual. Ok, kita masukkan. Kita akan rating lah. Okey, tuan-tuan. Sekiranya tuan-tuan nak beli power inverter ni dengan kita. Okey, contoh. Contoh. Contoh kat sini. Contoh sekejap. Saya pakai selipar. Okey. Ni dia tuan-tuan. Saya pakai ni. Tu nampak tu. Power inverter. Dia boleh pakai untuk solar. Solar ni control untuk saya punya exhaust fan. Exhaust fan ni. Dia control di solar ni. Okey. Ni power inverter. Dia ada voltage nampak tu, 12 volt. Kita boleh tahulah condition bateri berapa. Dia punya out AC dia 226 volt. Okey lah, cantik. Dan satu lagi saya pasang. Saya pasang dekat garaj kereta saya. Dekat garaj kereta saya, okey. Nampak tu. Ni solar. Solar untuk lampu garaj kereta saya dengan plug. Lampu dengan plug tu. Ni kayu tepi kan. Okey, lambangan plug tu. Ni dia power inverter. Sekarang bateri tengah penuh, dah penuh. Jadi waktu siang saya tak guna lampu, tak guna plug, saya biarkan je lah. Sini penuh. Bila saya nak guna, saya on lah. Lepas tu, okey, bateri penuh, bateri 13 volt. 13 volt, 226 volt AC. Bateri dia kat sini bawah tu. Tu bateri dalam tu. Bateri dia saya buka ke sebab nak bagi angin. Kalau tak ada panas, rosak bateri. Okey, tutup. Dan saya pasang juga dalam kereta saya. Kunci Nas. Tolong tekan kunci Nas. Alam. Tekan. Satu lagi kat dalam kereta.
Tampak tuan-tuan, tak pakai baju, baru lepas mandi. Satu lagi dekat sini. Memang perlu bawa tuan-tuan. Dalam kereta saya. Jadi kalau saya perlu emergency ke, nak guna barang-barang elektrik, nak guna drill ke, mesin-mesin saya. Jadi enjin kereta ni, enjin kereta boleh digunakan sebagai tenaga solar. Okey, enjin kereta sebagai tenaga solar untuk charge bateri, dan inverter ni digunakan untuk supply ke AC punya barang. Barang AC. AC ni maksudnya barang-barang yang besar lah. Mesin-mesin ke, kipas, welding set, macam-macam lah. Okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak beli, nak tunjuk solar, mesti nak tanya mana solar dia. Solar dekat atas bumbung tu, nampak tu tuan-tuan, tu yang tu, tu solar dia, 60 watt punya solar. Okey, kalau tuan-tuan nak beli, boleh WhatsApp saya 016 202 1427. Check semua bang Sado, check semua, dah check dah. Okey, kalau dah check masuk dalam bekas, 016 202 1427. Atau Facebook Mahabayu Engineering Global Sdn Bhd, atau YouTube Mahabayu Engineering Global Sdn Bhd. Harga RM300 tuan-tuan. Boleh WhatsApp saya, nanti kita akan bagi detail dekat WhatsApp. Abang Sado, terbaik, terima kasih. Okey tuan-tuan, nampak macam mana telitinya kita hantar kepada tuan-tuan. Bok ni pun dah mahal tuan-tuan. Bok ni pun dah RM15, RM14 lebih, kat RM15. Nampak tu, Abang Sado dah buat. Okey Abang Sado, teruskan. Okey, itu kita dah masuk tupperware. Tupperware ni tuan-tuan tak boleh buang, tak payah buang. Dah sampai nanti tupperware ni boleh buat simpan barang-barang, simpan kuih. Jadi tuan-tuan beli inverter dengan saya dapat free tupperware. Tapi saya order dari China. Dari China saya order macam ni je dia bagi. Macam ni je dia bagi. Ini kalau baling-baling ni boleh risiko rosak ni saya punya barang ni. Tapi macam mana dah dia bagi macam ni. Dah sampai pun bersyukurlah. Okey, dah siap. Okey Bang Sado, kita tunjuk sikit kita punya packaging macam mana. Memang selamat, memang safety. Beli inverter dapat free tupperware. Okey tuan-tuan, sekejap lagi Abang Sado akan post. Kalau rasa nak beli, boleh WhatsApp saya. RM300 saja. 016 202 1427. Terbaik.